Saya mempersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Hassan bin Arifin untuk soalan pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua, saya kemukakan soalan nombor satu. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih kepada yang Tanya dan yang, dan yang Dipertua. Uh, izinkan saya menjawab soalan ini bersekali dengan 13 lagi pertanyaan berhubung dengan isu yang sama itu berkaitan pencemaran sungai yang menjejaskan operasi loji rawatan air daripada ahli, Al -ahli, Al yang berhormat yang berhormat pada terap yang dijadualkan pada 9 November yang berhormat pulai pada 9 November yang berhormat petaling jaya juga pada 9 November yang berhormat gerik pada 12 November yang berhormat marang 18 November yang berhormat dungun 24 November yang berhormat selayang juga pada 24 November yang berhormat bukit bintang 30 November yang Bacok pada 3 Disember Yang Mak Kuantan pada 9 Disember Yang Mak Kemaman juga pada 9 Disember Yang Mak uh, Sabak Bernam juga pada 9 Disember Dan Yang Mak Bakri juga pada 9 Disember Manakan ada 14 uh, yang bertanya soalan ini Saya mohon sedikit waktu kepada uh, pada Tuan Dipertua Kerana bagi menjawab keseluruhan apa yang ditanyakan oleh oleh uh, Alainan Pertama sekali saya mengalu-alukan keprihatinan Aliy bin yang berkaitan isu pencemaran alam sekitar khususnya sumber air. Sukacita dimaklumkan bahawa pihak kerajaan terutama kerajaan Kementerian Alam Sekitar dan Air Kasa memandang serius isu pencemaran secara proaktif dan reaktif dengan tegas sehingga mendakwa penjenayah alam sekitar ke muka pengadilan dan juga memastikan gangguan bekalan air tidak berulang. Kasa juga mengambil perhatian segala maklum balas dan input berkenaan insiden pencemaran ini daripada pelbagai pihak termasuk polis di Raja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat berkaitan dengan pembakaran terbuka, orang-orang awam dan agensi dan lain-lain agensi. Insiden pencemaran sungai di sungai uh, insiden pencemaran sumber air di Sungai Gong iaitu salah satu di antara anak sungai Selangor pada 3 September 2020, dan berulang semula pada 18 Oktober 2020 dan Sungai Semenyih pada 4 Oktober 2020 bukan sahaja mendatangkan kesusahan pada jutaan penduduk Lembah Kelang malah kehilangan besar kepada sektor ekonomi dan turut menjaskan imej negara. Kasa memandang serius insiden pencemaran ini dan saya bersama Timbalan Menteri dan juga Pegawai Kanan Kementerian malah agensi di bawah Kerajaan Selangor sendiri telah turun ke lokasi pencemaran bersama dengan Jabatan Alam Sekitar, Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN, Lembaga Urus Air Selangor Luas, Air Selangor dan Air Selangor. Saya telah pun uh, mengarahkan Jabatan Alam Sekitar dan Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara membuka kertas siasatan di bawah Akta Kualiti Alam Sekilin 1974 dan Akta Industri Perkhidmatan Air 2006. Selain daripada itu pihak PDRM juga turut dilibatkan bagi membantu kasar di mana perkara ini disiasat di bawah seksyen 430 kanun kesiasaan. Untuk maklumat dewan yang mulia, bagi tempoh 1 Januari 2020 hingga 30 September 2020, JAS telah pun menjalankan sebanyak 17445 pemeriksaan ke atas premis-premis tertakluk di bawah akta kualiti alam sekitar 1974 di seluruh negara dan menerima 7870 aduan berhubung dengan pencemaran alam sekitar daripada jumlah pemeriksaan premis tersebut sebanyak 1280 premis adalah tertakluk kepada peraturan berkaitan kawalan pencemaran air manakala 7389 premis diperiksa menghasilkan buangan terjadual dan perlu diurus mengikut peraturan kualiti alam sekitar uh, uh, buang terjadual 2005 Untuk makluman dewan mulia uh, tindakan di bawah akta akta alam sekitar 1974 merangkumi 1159 tindakan undang-undang ke atas 936 premis yang dapati tidak mematuhi peruntukan perundangan di mana 751 kompaun telah pun dikenakan 380 notis arahan 7 premis digantung lesen 9 dikenakan penahanan operasi kelengkapan 1 perintah larangan dan 11 penyediaan kertas siasatan untuk tindakan pendawaan Manakala 5,700 tindakan undang-undang ke atas 2,323 premis yang dapati tidak mematuhi perundangan berkaitan pengurusan buangan terjadual. Ini merangkumi 4,564 kompaun, 1,130 notis arahan, dua premis digantung lesen dan empat penyediaan kertas siasatan untuk tindakan pendawaan. Selain pada itu, daripada itu di pertengahan 1 Januari 2020 hingga 30 September 2020 61 premis di bawah di bawah ke mahkamah dan dikenakan denda di bawah berjumlah 1.489 juta atas kesalahan berkaitan pencemaran air dan pengurusan buangan terjadual. Jumlah kutipan denda melalui tindakan compound sebanyak 4.589 juta manakala jumlah keseluruhan denda sebanyak 6 6.079 juta. Sementara itu, SPAN juga telah melaksanakan sebanyak 560 tindakan pemeriksaan dan pemantauan khusus bagi tempoh Januari hingga September 2020 untuk mencegah insiden pencemaran sumber air yang beri kesan kepada kualiti bekalan air. Manakala sebanyak 17 siasatan tapak telah dijalankan bagi kes pencemaran yang telah berlaku yang mengakibatkan penutupan loji dan gangguan bekalan air dan sebanyak 24 kertas siasatan telah pun dibuka di bawah Seksyen 60, Seksyen 61 dan Seksyen 121 Akta Industri Perkhidmatan Air. Selain itu sebanyak 170 aduan juga telah diterima yang seterusnya diikuti dengan tindakan serbuan dilaksanakan di bawah di seluruh negara untuk dengan pelbagai kesalahan di bawah Akta 655. Tuan Dipertua, saya suka juga melaporkan bahawa mereka yang bertanggungjawab telah pun dikenal pasti dan telah pun ditahan reman oleh pihak PDRM dan, dan siasatan lanjut serta tuduhan di mahkamah dilaksanakan pada hari ini. Tuan Pertua, uh, bermula pada Januari 30 September, bermula Januari sehingga 30 September 2020, bagi kesalahan yang melibatkan pencemaran air, sebanyak 636 syarikat telah diambil tindakan undang-undang, manakala tidak patuhan kepada pengurusan buangan terjadual sebanyak 2,323 syarikat telah pun diambil tindakan. Kasar telah menggariskan empat pendekatan jangka panjang. Yang pertama, kawaselia dan penguatkuasaan yang lebih inovatif e, melibatkan semua pihak di agensi penggunaan pendekatan preventif dan penitif. Untuk makluman dewan yang mulia, Kasar telah pendeduhkan unit cegah jenayah alam sekitar atau UCJAS yang bermula beroperasi secara pentadbiran pada 1 Oktober 2020. Buat sementara waktu, Kasar menggunakan menggunakan pakai perjawatan dan peruntukan sedia ada dengan kerjasama PDRM. Menurut anggaran kasar sejumlah 50 pegawai tambahan diperlukan akan ditempatkan di setiap negeri bagi melaksanakan dan menganggotai unit jenayah alam sekitar. Yang kedua, pro program Denai Sungai Kebangsaan sebagai platform melibatkan masyarakat masa untuk bersama-sama melestarikan sumber air. Untuk itu, Kementerian telah pun mensasarkan sebanyak 1000 km denai kebangsaan akan dibina tahun 2020 2020 hingga 20, 2023 20, 20, manakala menjelang tahun 2030 sebanyak 10000 km denai kebangsaan akan dilaksanakan. Ini bertujuan untuk memastikan kawasan sumber sungai kita dapat dipelihara dengan baik dan tidak ada pembuangan sisa-sisa di sepanjang uh, kawasan sungai tersebut. Yang ketiga, ialah tindakan tegas dan hukuman lebih berat di bawah penjenayah alam sekitar. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, peruntukan sedia ada di bawah Akta Kualiti Alam Sekitar 1974 dan Akta Industri Perkhidmatan Air 2006, iaitu Akta 655, memperuntukkan hukuman sebanyak 100 ribu. Pihak Kementerian merangka untuk menambah uh, lagi uh, hukuman dengan meningkatkan denda se sehingga 10 juta ringgit dan penjara daripada 1 tahun sekarang kepada 15 tahun kedua-duanya atau kedua-duanya sekali Jabatan Alam Sekitar sedang dalam proses meminda akta kualiti alam sekitar empat pindaan yang dilakukan melibatkan hukuman dan penalti yang lebih tinggi daripada nilai semasa untuk makluman Dewan Yang Mulia nilai kompaun juga akan disemak supaya dapat ditingkatkan yang ketiga ialah reserve uh, simpanan bagi jaminan bekal air untuk makluman kita menetapkan sasaran untuk meningkatkan rizab simpanan atau rizab margin air terawat sebanyak 15 hingga 20% melalui peningkatan kapasiti kesediaan air terawat sama ada melalui uh, penaikan taraf loji atau loji yang sedia ada ataupun binaan uh, LRA yang baru uh, kapasiti uh, meningkatkan kapasiti tangki simpanan dan mengurangkan NW ke parah 20% menjelang tahun 2030 dan penggunaan uh, air pengurangan penggunaan air 230 liter sehari seorang kepada 180 liter menjelang 2025 dan penggunaan alat kecakapan air. Akhir sekali uh, tindakan yang diambil ialah, ialah untuk meningkatkan kapasiti takungan sumber air mentah. Untuk makluman bila berlaku pencemaran kita dapati bahawa loji-loji air tidak punya sumber yang lain yang menyebabkan dia terpaksa menunggu eh, sungai tersebut bersih dan sebagainya. Untuk itu pihak Kementerian telah meletakkan sasaran untuk membanyakkan takungan air pinggiran sungai atau rekasnya TAPS. Untuk maklumat hingga setakat uh, RMK11, kita telah pun ada empat TAPS yang akan dibina iaitu TAPS uh, Sungai Jernih, TAPS Melaka, TAPS Sungai Johor dan TAPS Linggi dengan peruntukan keseluruhan sebanyak 1.4 bilion. Manakala bagi uh, Sungai Semenyih dan Sungai Selangor, kita mensasarkan untuk membina dua tap yang mampu menampung sekiranya berlaku gangguan ataupun pencemaran pada dua sungai tersebut iaitu tap Putrajaya sebagai sumber air mentah alternatif bagi LRA Semenyih dan satu lagi kita sedang dalam rangka untuk membina tap di Rasau bagi menampung sekiranya berlaku pencemaran air di Sungai Selangor Tuan Yang di-Pertua itu di antara jawapan yang saya sempat bagikan dan ada beberapa maklumat-maklumat lain yang mungkin saya akan jawab secara bertulis. Terima kasih. Terima kasih. Uh, untuk rekod uh, jawapan tadi ialah untuk 14 soalan. Ya. Yeah. Saya persilakan uh, Yang Berhormat Datuk Siasan untuk tambahan pertama. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri memandangkan bahawa jenayah alam sekitar ini merupakan satu kesalahan yang melibatkan uh, jutaan penggunaan air. Adakah kerajaan bercadang untuk meminda Akta Alam Sekitar ini dengan mengenakan man, dengan izin mandatory jail seperti Akta Perhutanan penjenayah-penjenayah uh, Alam Sekitar Sungai ini jika serius uh, kesalahannya dikenakan mandatory jail adakah kerajaan bercadang untuk melaksanakan Akta ini? Terima kasih Terima kasih En. Mohd Silakan En. Menteri jadi Pertua, sebagaimana yang saya maklumkan tadi hingga setakat ini, Kementerian tidak bercadang untuk sampai tahap mandatory jail tetapi meningkatkan kadar hukuman. Sebagai contoh, hukuman yang ada hari ini ialah RM100,000. Kita, kita bercadang uh, untuk meningkatkan sampai RM10 juta. ringgit uh, demikian juga hukuman penjara. Sekarang ini penjara setahun dan kita uh, mengkaji untuk meningkatkan hukuman penjara sampai 15 tahun. Saya fikir dengan peningkatan ini, atau kedua-duanya sekali dengan dengan peningkatan ini kita yakin dia mampu mencegah unsur-unsur uh, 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 pencemaran sungai tersebut. Terima kasih. Terima kasih. Yang Bapak Bandar Baru. Uh, soalan tambahan kedua. Tuan Speaker, terima kasih. Uh, rakan saya yang Bapak Menteri, saya mendengar jawapan yang Bapak Menteri tadi yang menyentuh pelbagai perkara tapi berkisar kepada dua isu yang sama iaitu pencegahan dan hukuman Um, soalan tambahan saya ialah Selain daripada cadangan Menaikkan kadar hukuman Tadi disebut 100 ribu kemungkinan kerajaan Nak explore idea kepada 10 juta uh, Saya tak tahu sebab uh, Semakkan saya kalau section 34B Itu pun denda sudah Lebih 500 ribu penjara 5 tahun atau kedua-duanya sekali yang Muhammad Menteri sebut 100 ribu. Mungkin ada section yang lebih spesifik yang dimaksudkan. Tapi poin saya adalah, uh, apakah ada dalam rancangan kerajaan akibat daripada masalah bekalan air ini terganggu kerana sungai kotor, maka pengguna adalah pihak yang merasai kesannya. Apakah ada cadangan untuk memasukkan soal pampasan yang ataupun ganti rugi diberikan kepada pengguna sama ada ditanggung oleh syarikat yang menjadi punca pencemaran ataupun kepada syarikat industri air yang menyediakan bekalan perkhidmatan itu. Ya, kerana 90% daripada punca bekalan air bersih kita sungai. Bagi pengguna, mereka tak ada pilihan lain. Air terganggu, mereka terima kesan. Kemudian pihak yang menyebab punca kita heret ke mahkamah benar tapi angka yang yang Muhammad sebut tadi 1 hingga 5 juta 6 juta tak padan dengan derita yang ditanggung oleh pengguna apakah ada rancangan untuk memasukkan dalam pindaan itu nanti berupa pampasan atau ganti rugi terima kasih terima kasih Benar Baru silakan yang Menteri baik uh, untuk menjawab soalan itu saya ingin uh, elaborate sedikit ya pertama sekali apa alternatif sekiranya sungai kita tercemar uh, selain pada hukuman yang kepa yang kepada pesalah apa yang telah kita buat ialah sama ada kita meningkatkan uh, kapasiti uh, air terawat supaya bila berlaku gangguan pada sumber air kita masih ada lagi reserve margin yang boleh menampung sekurang-kurangnya 3 hari Maknanya kalau tidak ada air baru pun, logik kita masih boleh menampung selama tiga hari dan pengguna tidak terganggu. Satu. Yang kedua ialah taps. Di mana kita wujudkan satu takungan yang boleh menampung paling tidak pun sekurang-kurangnya dalam masa dua minggu. Sekiranya air punca air habis, reserve margin kita habis, kita masih ada air alternatif. Di mana kita ada satu takungan tap untuk mengambil air supaya pengguna ataupun pengguna tidak terganggu. Yang ketiga ialah apa mekanisme untuk kita pastikan tidak ada pembuangan sampah atau sisa di sepanjang sungai kita. Kita telah telah sebut bahawa kita benar denai sungai bagi menampung keperluan tersebut. Balik pada persoalan dibangkitkan tadi, apakah uh, kita uh, menyediakan ganti rugi? Untuk makluman hingga akta yang kita jalani ini tidak melibatkan ganti rugi kepada pengguna. Alternatif kita kita fikir kita nak selesaikan kalau berlaku pencemaran, pengguna tidak terhenti bekalan air ataupun kita nak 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 kenakan hukuman kepada uh, kepada uh, agensi ataupun yang terlibat saya fikir bahawa kesalahan harus diletakkan hukuman kepada yang melakukan kesalahan dan kesalahan itu kita tingkatkan hukuman denda dan penjara hingga setakat ini pihak kementerian masih tidak bercadang untuk bayar pampasan kepada pengguna tapi mencari alternatif supaya uh, gangguan tidak terganggu pada depan. terima kasih soalan tambahan